Keputusan sama ada permohonan Datuk Seri Najib Tun Razak dan isteri serta anaknya untuk memeriksa secara fizikal barangan mereka yang disita Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM dibenarkan atau ditolak mahkamah akan diketahui Isnin ini. Hakim Mahkamah Tinggi Muhammad Zaini Mazlan memutuskan perkara itu selepas mendengar hujahan pihak pemohon dan responden pada prosiding permohonan hari ini. Sebelum ini, ekoran saman lucuk had oleh SPRM terhadap barangan tersebut, pemohon memfailkan notis usul bagi mendapatkan butiran lengkap dan memeriksa barangan yang disita. Kemudiannya dipersetujui pihak pendakwaan dengan mengemukakan salinan gambar barangan terbabit. Barangan disita itu termasuk 315 beg tangan pelbagai jenama dianggarkan bernilai lebih 3 juta ringgit dan 14 utas jam tangan mewah bernilai lebih 6 juta ringgit. Pada prosiding hari ini, pihak responden diketuai Timbalan Pendakwa Raya Fadnin Yusof membantah permohonan untuk memeriksa barangan tersebut secara fizikal dengan alasan ia membabitkan isu keselamatan dan juga bagi mengelakkan satu kes pendahulu untuk kes sama di masa hadapan. Mahkamah juga dimaklumkan bahawa tiada peruntukan khusus di bawah undang-undang untuk membolehkan tertuduh dalam kes pengubahan wang haram dibenarkan memeriksa barangan dirampas. Setakat ini belum terdapat kes di mana mahkamah membenarkan pemeriksaan fizikal barang yang telah dirampas. Sementara itu, peguam kepada Datuk Seri Najib berkata, isu keselamatan boleh dikawal pihak polis dan Bank Negara ketika pemeriksaan dilakukan.